Hai guys, saya dapat satu job ni guys. Job. Boleh tahan tak? Gross dia RM44. Last job guys, last job. Dah pukul berapa ni? Pukul dekat pukul 1. Jam dah pukul 1 guys. Dekat bandar utama guys. Kita nak pergi pick up job. Job-job mabuk ni. Job-job orang mabuk guys, kat pub guys. Biasalah hujung-hujung waktu malam buta ni. Kita pick up kupu-kupu malam guys. Kupu-kupu malam. Ini job nak balik ke Street Petaling. Memang cun lah. Tadi ada satu job. Aduh, boleh pula dia tak bayar. Sialah, siut lah. Aduh, pisang Pak Grim. Nanti nak buat report lah. Ambal lah pula terpilih ni. Okey, jom. Okey guys, nanti kita sambung. Okey guys, kita nak sampai. Oh, polis baru ronda kan tu. Polis malam-malam lepas pukul 12 ni kena hati-hati lah guys. Lagi-lagi ke bawah grab car kan. Nampak logo yelling tu. Oh, boleh pisang guys. Pan cukup ke? Si ada polis ni. Mana dia ni? Ya betul lah. Tak ada lah pula. Oh, belah sana kot. Tak pergi pusing tengok. Dah pusing lah ni. Aduh, jauh cantik lah. Tapi apa kau tak nampak.
Banyak buang masa lah. Cakap kat pub macam ni lah. Aduh, pisang nampak ni. Sekejap bang, customer pun nak turun lah. Oh, tu pasal saya pusing kat tadi, cakap mana tak nampak pun. Okey. Abang boleh parking depan sikit kot. Alright. Punyalah lama aku tunggu. Lagi tak turun-turun. Mabuk, mabuk tu. Oh, seksi siut. Hi. Hello, hi. Okay, bang. Alright. The door is not closed. Alright. Okay. Sweep tiling, right? Yeah. Alright. I think your door is not closed properly. Is it? Yeah, sure. Try. Is it better? All right. Okay. Thank you. A few moments later. Hai, Grab drop apa? Nombor 1149K. Sure, yeah. Just drive. The address is correct. Yeah, you just drive at your location.
Okay, we just right here. In front of your house. Yeah. Okay. Are you okay? Yeah. Thank you so much. Okay. Bye. Bye. Mabuk weh. Gila kau. Siap jalan pun nak tumbang. Jalan pun nak tumbang. Mabuk betul. Aduh. Semacam. Dia duduk dalam kereta tadi guys. Mabuk dia kan. Lepas tu aku ambil corner. Boleh terbalik guys. Boleh terbalik dalam kereta. Dia tergolek dalam kereta. Aduh, dah tengah corner. Dia boleh terbalik pula. Mengempur aku punya kereta tadi. Aduh, inaya Pak Karim. Gila. Bahaya kan bawa mabuk-mabuk ni. Sebab tu video tu amat penting lah. Okay, kita nak drop off job tool. Mana jalan keluar entah. Dah lupa dah. Gila. Tapi aku tengok tadi muka dia macam macam ada kesan. Kesan. Takkan berdarah kot. Cakap tak ada apa-apa. Tapi dia mabuk guys. Ngeri, pakai seksi gila. Aduh. Macam-macam guys. Bila malam ni kan, kau kena hati-hati. That's why video kamera, dashcam amat amat penting guys. Pak Karim pun risau ni, kena report ni. Kena report memandu secara bahaya. Tapi masalahnya dia mabuk. Mabuk duduk. Nak tidur. Tidur-tidur. Eh, nak tidur dalam kereta. Bukan tidur-tidur. Macam tak tidur. Dia bukan baring. Sekali aku ambil corner, bergolek di dalam kereta. Daripada belah belah kiri tempat duduk belakang tu ke belah kanan. Ke belah kanan. Oh dok. Ah, tapi Pak Karim tak rekod video lah tadi. Patut bila malam ni kau kena rekod video kan. Bahaya guys. Oh, okey lah, ini dah collection. Overtime. Overtime. Overtime guys. Overtime. Okey lah guys. Okey lah guys, Pak Karim nak closing. Okey, settle untuk overnight. OT ya. Yeah. Overtime guys. Ada tersesat kat TBS ni guys. Boleh pula jalan tutup. Jalan tutup lah, terpaksa masuk kat sini. So kita try nak MD ke Putrajaya lah. Kalau ada kan, mana tahu. Okay guys, cikidok guys. Bye. A few moments later. Aduh, kadang-kadang bila pick up mabuk ni macam-macam lah guys. Ni ada handphone tertinggal pula. Ya Pak Karim. Handphone tertinggal dengan dia punya sweater guys. Patutlah seksi. Aduh, ni yang bikin spoil ni. Ada barang tertinggal ni. Kau kena kena ni je guys. Handphone guys. iPhone ni. Gila. Aduh, dia bukan apa. Bukan sebab nak ambil ke apa ke kan. Tapi nak pulangkan balik tu yang masalah tu. Aduh, naya Pak Karim. Naya Pak Karim. Kecil lah ni. Pick up. Nampak. Handphone dengan beza. Aduh, my god. Malas ni macam ni. Sekampung-kampung nak kena pulangkan. Aduh, yai. Leceh guys.
buat report juga. So bila keadaan macam ni berlaku, korang kena, dah lah aku ratingkan dia rendah, ambil kau. Kau kena pergi kat help center, report pasal trip tu lah. Ni ni, passenger left something in my vehicle. Contoh ni, contoh dia, contoh dia bagi contoh macam ni kan. Aku buat report lah. So if you locate in a different city, blah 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 blah, grab driver at certain building, kena kena hantar kat sini. Kalau ni kan, aduh. So apa lagi, korang kena email us lah. Leceh kan, leceh. So kau type kat sini ya. Type jap. Guys, kita dah siap sekarang. Ni iPhone guys. So kita submit lah. Sebelum tu korang screenshot dah siap. Tu submit. Settle. Itu saja. Last trip. Aduh. Guys, okay guys, bila korang dah buat submit untuk report passenger left item dalam kereta, so bila selesai je report tu submit, selalunya automate system Grab akan hantar notification lah kat email, email driver eh. So macam ni lah. Okay, so dia bagi tahu lah, we will get in touch with the passenger regarding the retrieve item. Begitulah dia guys. Okay, check it out. So bila jadi macam ni kan, satu peringatan yang Pak Kering pesan lah untuk korang, jangan sekali-kali ambil ataupun nafikan hak orang lain. So barang orang tetap barang orang lah. So jangan ambil lah. Korang simpan, tunggu further action daripada pihak Grab. So itu yang terbaik lah guys, yang Pak Karim boleh dendangkan untuk korang pada malam ni. Barang tertinggal berharga guys, handphone. Oh, naya Pak Karim, naya Pak Karim. Handphone, blazer. Oh my god, jangan ada tinggal barang lain sudah. Sebab risau berapa kalau ada next person yang ambil. Naya Pak Karim, jenom jawab. Okay lah guys, Pak Karim nak balik. Okay guys,